Halo Kak, bisa ditutupkan mikrofonnya? Halo Kak. Oke, level 16 kosakata. Iya. Yeah. Langsung dimulai ya Kak? Iya Kak. Ini bahasa Inggrisnya apa? Bedroom. Bedroom. Oh ya. Ini ruang makan, tidak tahu. Oke, langsung baca. Dining room. Kamar mandi. Tidak tahu. Tidak tahu. Bedroom. Dining room. Betul. Dapur. Tidak tahu. Kitchen. Salah. Bedroom. Betul. Dining room. Tidak tahu. Tidak tahu. Living room. Salah. Kitchen. Kitchen. Betul. Living room. Betul. Living room. Betul. Dining room. Betul. Tidak tahu. Bedroom. Salah. Ganti jalur. Bedroom. Betul. Kitchen. Kitchen. Betul. Satu aja. Living room. Betul. Dining room. Betul. Bedroom. Betul. Kolam ikan. Tidak tahu. Fish pond. Salah. Atap. Tidak tahu. Rose. Salah. Fish pond. Betul. Kandang burung. Tidak tahu. Beer cake. Bird cage. Bird cage. Salah. Roof. Betul. Tidak tahu. Garage. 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 Salah. Bird cage. Betul. Tidak tahu. Flower garden. Flower garden. Flower garden. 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 Salah. Garaf. Apa? Ulangi coba. Garaf. Betul. Flower garden. Golden. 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 Flower garden. Golden. Garden. Flower garden. Flower golden. Garden. Ga, tetap A, garden. Garden. Flower garden. Flower garden. Salah.
Garaf. Betul. Flower garden. Betul. Beer cage. Betul. Roof. Betul. Garaf. Betul. Fish pond. Betul. Flower garden. Garden. Betul. Kursi. Tidak tahu. Chair. Okay. Salah. Jendela. Tidak tahu. Window. Salah. Chair. Betul. Teras. Tidak tahu. Teras. Salah. Window. Betul. Tidak tahu. Fence. Fence. Salah. Teras. Betul. Itu gerbang depan. Tidak tahu. Front gate. Front gate. Front gate. Salah. Ini fence. Fence. Betul. Ah, lupa. Salah. Waktunya sudah habis ya, Kak. Sampai level 17. Makasih, Kak. Oke. Okay. Level 122 ya, Kak. Ya. 122. 122, oke. Okay. Langsung dimulai ya. Oke. Okay. Ini. Terus saya mikir dulu. Oke. Okay. Oke. Okay. May I ask your attention? May I have? Okay. Salah. Yeah. Okay. Attention, please. Betul. Sorry to bother you. Benar. Oh, sorry to trouble you. Salah. May I have your attention? Betul. Saya mikir dulu ya. Look what I got here. Look what I've got here. Okay. Salah. Okay. Sorry to trouble you. Betul. Excuse me. Betul. Look what I've got here. Betul. Attention, please. Betul. May I have your attention? Betul. Excuse me. Betul. Oh, sorry to trouble you. Betul. Look what I've got here. Betul. Okay. Hey. Betul.
Look, I have something to tell you. Ya kan? Oh, distant. Okay. Distant. Kurang. Okay. Distant. I have something to tell you. Okay. Salah. Yeah. Okay. Hey, listen. I have a good news. Betul. See? Look. Okay. Salah. Listen. I have something for I have something to tell you. Gak ada O-nya. I have something. Oh, listen. I have something to tell you. Salah. Look. Betul. Tuh. Mikir dulu ya. Okay. Ini. Hi. Guys, I got some good news. Kenapa sih? Ulang. Hai, apa? Hi. Guys, I got some good news. Kenapa? Yeah. Betul. Okay. Listen. I have something to tell you. Betul. Okay. Hey, listen. I have good news. Betul. Hi. Betul. Hi, Grace, I got some good news. Betul. Listen, I have something to tell you. Betul. Look. Betul. What's that? Please tell me. Okay, what's that? Tell me, please. Okay, fine. All right. Salah. Yeah, what's that? Tell me, please. Betul. Yeah, please. Betul. Certain? Apa? Certain? Betul. Okay, I understand. Betul. All right. Betul. Yes, please. Betul. What's that? Tell me, please. Betul. All right. Betul. Okay, I understand. Betul. Certain? Betul. Habis sampai level 24 dulu. Oke. That's the one. Thank you. Kak Layla. Ya. Sebentar. Level 8 percakapan. Langsung dimulai ya, Kak? Kenapa? Langsung dimulai. Oke, okay, huh? And what is it? Betul. That is your book. Betul. No. No, that isn't book. Gak pakai book ya? No, it isn't. Salah. That is a pencil. Pakai it ya? Padahal itu, kenapa ya? It's a pencil. Salah. No, it isn't. Betul. What is it? What is
book. What is that book? What is that book? Okay. Is that a book? Salah. It is a pencil. Betul. Is that a book? Betul. What is that? Betul. That is your book. It's betul ya. Betul. No, it's betul. It's a pencil. Betul. Is that a book? Betul. Where is the door? Betul. Apakah buku ini miliknya? Is the book miliknya? Is the book hers miliknya? Is this book his ya? Is this book his? Is it yours? Is it yours? Betul. Yes, it's mine. Betul. Is there it is. Apakah buku ini miliknya? Apa tadi ya? Is it book her? Is this book his? Salah. Itu laki-laki ya. There it is. Betul. Is there apakah buku ini miliknya? Is that book is it book her? Is this book his? Salah. Aduh. Is this book his? Ada. Ini. There it is. Betul. Salah. Hah? Betul kan? Salah. Nanti betul. Oke. Okay. Apakah buku ini miliknya? Is that book his? Salah. Hah? Is this? Astagfirullah. Okay. Is this book his? Mana lagi nih? Apakah buku ini miliknya? Is this book his? Betul. Nah kan? There it is. Betul. Yes, it's mine. Betul. It's yours. Ulangi. It is yours. Iya benar. Is it yours? Nah. Salah. Ganti jalur. Is it yours? Betul. There it is. Betul. Yes, it's mine. Betul. Is this book his? Betul. Where is the door? Ulangi. Di mana pintunya? Where is the door? Betul. Bentuk jamak apa itu? Does. Does it apa ini? Is does
is this? What are those? Kok pakai is? Pakai. What are those? Waktunya udah habis. Okay, thank you. Okay, 9. Okay, thank you, Kak. Yeah. Kak Erika, bisa ditutupkan mikrofonnya? Ya. Empat kosakata. Ya kak. Langsung dimulai. Ya. Ini? September. Betul. Juice. Betul. Oktober. Betul. November, Desember. Betul. Juli. Betul. Doktor. Betul. Teacher. Betul. Oops. Betul. Student and police. Betul. Soldier. Betul. Pilot. Betul. Singer. Betul. Driver. Betul. Mekanik. Betul. Dancer. Betul. C. Betul. They win. Ini apa? They and win. Betul. I. Betul. Me. Betul. He. Betul. T-shirt. Betul. Uniform. Betul. Sock. Kurang tadi. Sock. Ada S-nya belum? Oh. Salah. Con. Betul. Clothes. Betul. Socks. Betul. Con. Betul. T-shirt. Betul. Clothes. Betul. Uniform. Betul. Socks. Betul. Equipment. Betul.
Enggak tahu, Kak. Batik uniform. Batik uniform. Form. Batik uniform. Salah. Scott uniform. Betul. Use. Over. Salah. Batik uniform. Betul. Beach and coach. Kurang. Beach and pocket. Salah. Where? Betul. Beach and pocket. Betul. Beach and pocket. Betul. Where? Betul. Scott uniform. Betul. Batik uniform. Betul. Equipment. Betul. Temple. Betul. Baik. Betul. Ten. Mountain. Betul. Beach. Betul. Waterfall. Betul. Oke, waktunya udah habis sampai 8.50. Terima kasih, Pak. Ya. Kak Maviana. Kak Maviana. Iya, Kak. Kapan sekarang ya? Yes. Sudah level 1 berarti. Iya, percakap. Langsung kita mulai. Saya John Smith. Bahasa Inggrisnya. I John Smith. Kurang. I'm John Smith. I'm John Smith. Yes, I do. Yes, I am. I'm John Smith. Betul. Hi. Hello. Salah. Yes, I am. Betul. Good morning. Betul. Apakah kamu Bill Jonas? What do you Bill Jonas? Are you Bill Jonas? Salah. Hello. Betul. Are you Bill Jonas? Betul. Yes, I'm. Betul. Are you Bill Jonas? Betul. Good morning. Betul.
I'm John Smith. Betul. Hello. Betul. Good afternoon, Mr. Green. Betul. How are you, Helen? How is Helen? Salah. How are I? Nggak tahu. How are you? Yeah. Salah. How is Helen? Betul. Baik, terima kasih. Okay, thanks. Fine, thanks. Salah. How are you? Betul. See you. Fine. Nggak tahu. She is very well, thank you. Salah. Fine, thanks. Betul. She is very well, thank you. Betul. How are you? Betul. Fine, thanks. Betul. How is Helen? Betul. She is very well. Thank you. Betul. Good afternoon, Mr. Green. Betul. Good sleep, Jones. Good night, Jones. How are you, Nick? So, nggak tahu. How are you this evening? Salah. Good night, John. Betul. Goodbye, Bill. Betul. Sampai ketemu besok. Apa namanya? Gak tahu. See you tomorrow. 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 How is with me? Gak tahu, lupa. Oh iya, yeah. How are you this evening? Salah. Evening. See you tomorrow. Betul. Selamat malam. Good night. Mrs. Brown. Ulangi coba. Good night, Mrs. Brown. Good evening, Mrs. Brown. Salah. Ya, waktunya udah habis sampai level 2. Ya. Sponsor.